Sementara itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menjelaskan pembekuan beberapa akaun UMNO bertujuan memudahkan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengenai dari mana sumber dana parti itu diperolehi. Kita nak tahu duit yang dapat daripada UMNO beratus juta itu datang daripada mana. Kalau dia datang daripada 1MDB, maka dia perlu bagi balik. Berapa lama akan ambil masa itu? Kita sedang trace usul asas-asas duit yang mereka ambil.